Guru Kafah antara perkara diberi tumpuan Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama untuk Belanjawan 2025. Sampai masanya guru-guru kafah ini dilantik sebagai penjawat awam sebagaimana guru-guru di Kementerian Pendidikan. Assalamualaikum, nama saya Lely Atira Husna binti Saiful Anwar. Nombor kad matrik saya S74677. Tujuan saya di sini adalah untuk membincangkan mengenai isu peruntukan tambahan bagi kebajikan guru kafah. Artikel ini membincangkan harapan terhadap Belanjawan 2025 terutamanya daripada kalangan guru-guru kelas Al-Quran dan Fardu Ain iaitu guru kafah. Guru-guru kafah ni sering dikaitkan isu iaitu gaji rendah dan kekurangan pengiktirafan yang sewajarnya. Meskipun mereka memainkan peranan penting dalam mendidik generasi muda dalam bidang agama Islam, guru kafah sering mengharapkan langkah-langkah yang dapat memperbaiki kebajikan untuk mereka. Terusnya adalah punca isu ini berlaku. Yang pertama adalah tiada penyelarasan nasional. Tiada sistem penyelarasan di peringkat kebangsaan yang menetapkan piawaian gaji dan kebajikan guru kafah. Hal ini menyebabkan gaji dan faedah yang diterima berbeza mengikut negeri, bergantung kepada kemampuan kewangan kerajaan negeri masing-masing. Yang kedua adalah kos sara hidup yang tinggi. Dengan peningkatan kos sara hidup, pendapatan guru kafah yang rendah dan tidak mencukupi untuk menampung keperluan asas menyebabkan ramai guru kafah terpaksa melakukan pekerjaan sampingan. Seterusnya adalah kesan ada isu ini, ketidakadilan sosial. Perbezaan gaji dan faedah antara guru kafah dan kaki tangan tetap lain mencerminkan ketidakseimbangan dalam penghargaan terhadap peranan mereka. Situasi ini mencetuskan rasa tidak puas hati dalam kalangan guru kafah dan memberi gambaran bahawa pendidikan agama ini tidak diberi keutamaan yang sewajarnya oleh pihak berwajib. Cadangan bagi mengatasi isu ini adalah peruntukan belanjawan khusus untuk kebajikan guru kafah. Dalam pembentangan belanjawan, kerajaan boleh menetapkan peruntukan khas yang menyeluruh untuk menaik taraf gaji dan faedah guru kafah. Langkah ini bukan sahaja membantu meringankan beban ekonomi guru kafah, tetapi juga meningkatkan motivasi mereka dalam menjalankan tugas. Seterusnya ada analisis data gaji guru kafah. Guru kafah di Selangor menerima gaji sekitar 1,350 sehingga 1,600 dari beberapa sumber termasuk Lembaga Zakat Selangor, Kerajaan Negeri dan JAKIM. Kos sara hidup yang meningkat menjadikan gaji ini masih rendah berbanding guru dengan kelayakan dan standard profesional lain yang memperolehi 2,000 sehingga 2,500. Kebajikan guru kafah boleh ditingkatkan dengan memastikan gaji dasar setara dengan profesion pendidikan lain. Juga harus dititik beratkan untuk memastikan kebajikan guru kafah terpelihara sepenuhnya.